Puan Mazlina binti Man dilahirkan pada hari Isnin tanggal 6 Oktober 1963 oleh pasangan Cina Tiu Ah Jack dan Au Ah Yang di Hospital Sungai Petani, Kedah. Beliau merupakan anak bongsu dari 14 orang adik-beradik. Setelah dilahirkan, beliau telah diserahkan kepada keluarga berbangsa Melayu iaitu Encik Man bin Cik Mat dan Puan Sharifah Aisyah binti Said Abdullah. Beliau diserahkan kepada keluarga berbangsa Melayu atas faktor kemiskinan. Puan Mazlina telah mematrikan ikatan cintanya bersama pasangan kekasih hati Abdul Rahman bin Saad pada 30 November 1988. Hasil perkahwinan bahagia ini dikurniakan 3 orang cahaya mata, 2 orang perempuan dan 1 lelaki, Hamidah, Humairah dan Humaini. Pada tahun 1983, beliau telah memulakan perkhidmatan di Lembaga Pertubuhan Peladang Padang Siding Perlis. Kemudian pada tahun 1984, beliau telah berkhidmat di Pejabat Setiausaha Negeri Perlis. Manakala pada tahun 1985, beliau telah berkhidmat di Yayasan Islam Negeri Perlis selama 19 tahun. Akhirnya, pada tahun 2004, beliau telah dilantik ke jawatan tetap sebagai pembantu tadbir di Sekolah Menengah Agama Al-Mahad Arau Perlis. Pada tahun 2017, beliau telah ditukarkan ke IPG Kampus Perlis. Pada tarikh 1 Januari 2019, beliau telah dinaikkan pangkat ke Grade N22 KUP. Pada tanggal 6 Oktober 2023, maka berakhirnya perkhidmatan beliau selama lebih kurang 40 tahun sebagai penjawat awam. Assalamualaikum, kami daripada unit kewangan ingin mengucapkan selamat bersara buat Kak Ina. Semoga Kak Ina dalam lindungannya selalu. Jangan lupakan kami ya. Selamat bersara Kak Ina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat bersara diucapkan kepada Puan Mazlina binti Man, seorang yang sangat committed dalam tugasnya, seorang yang menguasai kerja buatnya dan seorang yang sangat pemurah dari segi air tangannya. Semoga Kak Mazlina terus kekal sihat dan berbahagia bersama keluarga. Satu rangkap pantun, anak tanjung, anak mami, reti masak nasi dan laksa. Kasih dijunjung, sekalung budi, takkan dilupa selagi bernyawa. Sekian, terima kasih. Selamat bersara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat bersara saya ucapkan kepada Puan Mazlina binti Man. Terima kasih. Walaupun saya hanya mengenali Puan dalam lebih kurang dalam 7 bulan, tapi saya dapat merasakan Puan adalah seorang staf yang cukup baik dan cemerlang. Tahniah saya ucapkan Puan berjaya menamatkan perkhidmatan ke usia 60 tahun. Bila memandang ke muka laut, nampak sampan mudik ke hulu. Bila terkenang mulut menyebut, budi yang baik ingat selalu. InsyaAllah budi Puan yang saya selesai ingat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada Puan Mazlina, saya dan rakan-rakan pendidik pentadbiran ingin mengucapkan selamat bersara. Allah berikan kesihatan yang baik, dimurahkan rezeki dan bahagia bersama keluarga tersayang. Selamat bersara.